Di sebalik gelaran juara Piala FA 2023 yang diraih Johor Darul Takzim JDT pada Julai lalu, skuad Harimau Selatan terpaksa melupakan sementara hikmat penyerang import kelahiran Argentina Fernando Forestieri. Forestieri telah mengalami kecederaan selepas diterjah pemain lawan pada babak akhir final Piala FA tempoh hari. Beliau berehat panjang sejak bulan Julai lalu dan tidak lagi diturunkan dalam mana-mana aksi di Liga Super mahupun Piala Malaysia. Perkembangan terkini import prolifik berusia 33 tahun itu dikesan kembali menjalani latihan bersama skuad JDT. Satu perkembangan positif buat skuad kendalian Esteban Solari menjelang aksi pertama mereka di pentas Liga Juara-Juara Asia ACL untuk musim 2023. Kelibat Fernando Forestieri semestinya menceriakan penyokong-penyokong Harimau Selatan. Menerusi satu klip yang dimuat naik Johor Southern Tigers, sayap licik dilihat begitu gembira dan bersemangat menjalani latihan di Padang Seri Gelam. Kudrat serta pengalaman yang dimiliki Fernando Forestieri sudah pasti terus ditagih pendahulu Liga Super ini tatkala mereka bakal beraksi di pentas tertinggi Asia minggu hadapan. JDT dijadualkan bertemu wakil dari Jepun Kawasaki Frontale pada Selasa 19 September 2023 di Stadium Sultan Ibrahim. Siaran langsung perlawanan ACL akan dimaklumkan kemudian hari. Pasukan gergasi Jepun Kawasaki Frontale mengakui ada berdepan masalah beraksi di Stadium Sultan Ibrahim. Pegawai Kawasaki Ishida Ryota jelaskan berdepan kelab Iskandar Putri bukan satu perlawanan yang mudah. Beliau juga menebel JDT sebagai sebuah pasukan yang sangat bagus dan sukar ditewaskan. Ryota teruja untuk kembali beraksi di Gelang Patah dan mahu kembali melihat aura penyokong yang membanjiri stadium. Mereka juga mahu membalas dendam kepada JDT kerana atasi mereka di peringkat kumpulan pada musim 2022. Pada tahun lalu, JDT berjaya mengikat Kawasaki Frontal 3 tanpa jaringan sebelum tewas 0-5 pada satu lagi aksi kumpulan. Kecemerlangan persembahan yang ditonjolkan oleh pemain muda Terengganu Engku Noh Shaka berjaya menarik minat beberapa kelab besar Malaysia yang akan beraksi di Asia, iaitu Selangor. Pada musim 2023, Shaka membuat 16 penampilan di semua kejohanan dan jaringkan 6 gol serta mencipta 2 bantuan gol. Kecemerlangan Shaka turut membolehkan namanya diletakkan dalam senarai menunggu skuad Harimau Malaya oleh Kim Pan Gon bagi dua aksi menentang Syria dan China. Tidak pelik nama dia mula dikaitkan dengan kelab utama Malaysia Selangor yang baru ambil Faisal Halim pada 2023. Engku Shaka dilihat sebagai tambahan baik untuk gergasi merah kerana dia bijak menghidu peluang dan ada gerakan tanpa bola yang baik. Aksi seterusnya buat Shaker dan pasukan Keropok Lekor adalah perlawanan suku akhir pertama Piala Malaysia hari ini.